Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Kali kita majak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala karena nikmatnya dapat bersama buku hari ini dan bersamalah kita berdua insya Allah Taala. Okay, baik. Ada ada promo lagi sikit orang. Jadi kuliah yang telah lalu kita dah berkongsi tentang ayat ini Nasratul Mustaqim, sedikitlah daripada Ihdina Suratul Mustaqim, tiga perkataan Ihdina, yakni pandulah kami, ataupun berilah petunjuk pada kami, ataupun berilah hidayah pada kami, boleh lakulah nak terjemah macam mana. As-sirata yakni satu jalan, tunjuklah kami, pandulah kami, atau berilah kami petunjuk kepada jalan al-mustaqim, yang lurus, ataupun setengah tafsir dia kata yang benar. Boleh tak? As-siratal mustaqim, pandulah kami kepada jalan yang benar. Tiga perkataan saja. Dan saya sebut kepada tuan-tuan, surah-surah yang disebut sebagai mufassal, surah yang rekas-rekas, ayatnya pun rekas-rekas. Kita tengok surah Al-Baqarah, surah yang panjang, ayat dia pun panjang-panjang kan. Hatta dalam satu muka surat tu kadang-kadang ada 5-6 ayat saja. Sebab dia surah yang panjang, asal muktiwan. Surah yang sederhana panjang, ayatnya pun sederhana panjang. Tapi surah-surah yang pendek, maka Allah Ta'ala buat ayatnya pun pendek kan. Surah yang paling pendek, surah Al-Ikhlas ataupun surah Al-Kausar. Inna a'tayna al-kausar fasalli li rabbika walhar inna syani'aka huwal abtar. 3-4 kataan tadi. Surah Qul huwallah pun sama, Qul huwallahu ahad. 4 perkataan saja. Allahu samad, 2 perkataan saja. Jadi bersesuaian lah. Sebab tu dulu saya pernah sebut kepada tuan-tuan, Quran ni ialah afsahul kalam, kalam yang paling fasih, yang mana dia khitab ataupun komunikasi dengan kita sesuai lah dengan ayat itu sendiri. Ayat pendek, surah pendek, ayat dia pun pendek juga. Sebab itu kalau kita kata kita tak mampu nak baca Quran, memang tak patut lah. Sebab Allah Ta'ala dah jadikan Quran ni surah ataupun ayat yang mudah-mudah saja untuk dibaca. Baik. Pandulah kami kepada jalan yang benar, pandulah kami kepada jalan yang lurus. Jadi saya sebut Al-Fatihah ni Allah Ta'ala bagi dua. Pertama, Allah Ta'ala jadikan dia satu ayat untuk kita puji dia. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in. Itu semua merujuk kepada puji Allah Ta'ala. Sebahagiannya lagi Allah Ta'ala jadikan untuk kita sendiri, kemaslahatan kita, kebaikan kita. Allah Ta'ala jadikan dia ni doa. Sebab itu surah Al-Fatihah disebut sebagai surah doa, surah doa. Satu-satunya surah yang dipanggil dengan surah doa. Dah awal-awal dulu saya dah berkongsi dengan tuan-tuan, Al-Fatihah ni ada 11 atau 12 nama. Salah satunya, tak tahu dah ingat lagi ke tak, ingat lagi ya? Salah satunya ialah surah doa, surah doa. Walaupun dalam surah-surah yang lain ada juga doanya, banyak juga kan. Tapi surah ini terkhusus dengan nama surah doa kerana dia ada 2-3 ayat yang berurutan kita doa, dan dia doa yang paling baik. Dalam banyak-banyak benda Allah Ta'ala suruh kita minta, ihdinas siratal mustaqim, nampak? Pandulah kami kepada jalan yang benar, jalan yang lurus. Sebab jalan yang lurus ni adalah jaminan kepada kebahagiaan kita, bukan saja di akhirat tapi di dunia juga. Nampak? Berapa ramai orang yang tuan-tuan tak ikut, kehidupan dia jadi tak betul. Ada artis yang popular bunuh diri kan, Michael Jackson umpamanya.
dia mati sebab apa? Tak ada, betul tak? Tak silap saya lah. Ada yang bunuh diri yang top-top lah, sepatut tak berlaku begitu, tapi dengan sebab tak diberi petunjuk kan. Sesiapa sahaja tak kisahlah, tapi dengan cara kita nak dapat kebahagiaan, mesti kita as-siratul mustaqim. Dan setiap doa yang Allah Ta'ala ajar kita sebut ni bukan untuk akhirat saja, tapi untuk dunia sekali. Kedua-dua lah. Sebab tidak ada akhirat melainkan melalui dunia. Dan ulama kata dunia mazra'atul akhirah. Dunia ni adalah tempat untuk kita bersyukur tanam, untuk kita pergi kepada akhirat. Nampak? Tak ada dunia, tak ada akhirat. Dan saya dah berkongsi dengan tuan-tuan tentang satu hadis Nabi SAW, riwayat Imam Tirmizi. Hadis ni top lah dalam bab as-siratal mustaqim. Dia nukilkan hadis ni di mukaddimah ataupun di awal-awal buku beliau tentang sunnah lah. Hadis ni diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, di mana Nabi garis satu garisan yang panjang, kemudian Nabi kata hadza sabilullah, inilah jalan Allah. Kata Ibn Mas'ud, khattan Nabi khattan summa qala hadza sabilullah. Ibn Mas'ud kata Nabi garis satu garisan, kemudian Nabi kata inilah jalan Allah. Satu saja. As-sirat tu pun satu. Kalau dua dia kata as-siratan. Kalau tiga dia panggil as-surut. Banyaklah. As-sirat ni satu, satu jalan. Jalan yang benar ni dia satu saja. Dia takkan dua, dia takkan tiga, dia takkan banyak. Satu. Kemudian di antara satu garis yang panjang itu, summa khattan Nabi khututan ayaminihi wa ayasarihi. Nabi pun garis banyak garisan yang lain di sebelah kanannya dan di sebelah kirinya. Nabi garis. Kemudian Nabi kata hadihi ya subul. Pak ni pula jalan-jalan yang banyak. Kemudian Nabi kata ala kulli sabilin minha syaitanun yad'u ilaihi. Di antara jalan-jalan yang banyak ini, padanya ada satu syaitan yang sentiasa menyeru kepada tahu mana Nabi garis satu garisan, kemudian Nabi kata buat garisan yang banyak. Nabi kata ni bukan jalan Allah Ta'ala, ni adalah jalan-jalan syaitan. Di atas setiap jalan ni ada syaitan yang menyeru kepada dan bila kita sebut syaitan, bukan syaitan iblis saja, tak, syayatinul ins wal jin, syaitan di kalangan jin dan juga manusia. Manusia pun ada yang syaitan juga kan. Nah, jadi itu peringatan pada kita lah. Baik, kemudian saya nak baca matan buku ini. Kata Al-Imam Ibn Katsir, direngkah oleh Syekh Ahmad Syakir, ulama Mesir. Dikata waqala mujahid, berkatalah mujahid. Siapa mujahid ni? Kalau tuan-tuan belak buku-buku tafsir, banyak tuan-tuan jumpalah mujahid. Mujahid ni adalah anak murid kepada Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, dan dia adalah salah seorang ulama tafsir di kalangan para tabi'in. Tahu tabi'in? Tabi'in ni orang selepas daripada sahabat Nabi, sahabat Nabi, tabi'in, kemudian tabi' tabi'in ataupun atba' tabi'in. Tabi'in ni ialah generasi kedua selepas sahabat, kemudian tabi'in, anak kepada sahabat lah. Dia tak jumpa Nabi, tapi dia sempat jumpa dengan para sahabat radhiyallahu ta'ala. Kalau dia jumpa Nabi, dia panggil sahabat. Kalau dia tak jumpa Nabi, dia sempat jumpa sahabat Nabi. Dia tak jumpa Nabi, tapi dia jumpa Ibn Abbas. Dia tak jumpa Nabi, dia jumpa Ibn Umar, dia jumpa Aisyah umpamanya. Itu dipanggil tabi'in. Al-Imam Abu Hanifah dia tabi'in, sebab dia sempat jumpa beberapa sahabat. Al-Imam Malik radhiyallahu rahimahullah, tapi ulama besar ni kalau kita tahu radhiyallahu tak ada, boleh. Dia tidak terkhusus pada para sahabat saja. Ulama pun boleh kita tahu radhiyallahu ta'ala. Cuma lebih baik kita tahu rahimahullah lah. Cuma yang besar-besar, Al-Imam Malik kita boleh kata radhiyallahu ta'ala, Al-Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala, cuma tak menjadi adat lah.
tapi ada keharusan Imam Nawawi kata boleh panggil ulama-ulama yang muktabar sebagai radhiyallahu ta'ala, tak apa lah. Kan kita tersebut juga sekali-sekala kan. Tak apa. Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, dia ni siapa? Dia ni tabi'i. Dia tak sempat jumpa sahabat, tapi dia jumpa, dia tak sempat jumpa sahabat, tapi dia jumpa anak kepada sahabat, anak murid ataupun anak kepada sahabat. Dia panggil tabi'i. Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, dia tabi'i. Saya sebut tadi sahabat, tabi'i, tabi'i. Sama juga dengan Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, dia juga adalah tabi'i. Walaupun dia bukan tabi'i, jauh sekali sahabat, mereka bukan tabi'i, mereka bukan sahabat. Tapi tiga golongan ini, sahabat, tabi'i, tabi'i ini, dia panggil generasi yang dijamin oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Mujahid, Mujahid kata as-siratal mustaqim, jalan yang lurus ini, dia kata al-haq, itulah jalan yang benar. Sebab tu kalau ada tafsir, dia tulis pandulah kami kepada jalan yang benar, betul lah. Sebab mengikut pentafsiran Mujahid, dia kata as-siratal mustaqim ialah al-haq, yang benar, kebenaran. Kita pun sebenarnya bahasa Melayu ni, al-haq ni dah jadi bahasa Melayu. Kan kita sebut hak, hak. Ha? Walaupun al-haq ni sebenarnya dia banyak maksud lah, tapi salah satu ni ialah kebenaran. Al-haq ni ialah benar. Assalamualaikum. Al-haq ni juga sebenarnya dia banyak maksud lah, antaranya tanggungjawab bang hak juga. Dia kata as-siratal mustaqim al-haq, jalan yang lurus ialah jalan yang benar. Wahada, dia kata ashmal, ini adalah perkataan yang lebih komprehensif. Mak Salih kata komprehensif lah, Melayu pun dah jadi komprehensif dah kataan tu. Apa makna komprehensif? Lebih menyeluruh, lebih menyeluruh. Kata al-Imam Abi Hatim wa Ibnu Jarir an Abi Aliyah, Abi Hatim juga ulama kurun terawal. Begitu juga dengan Al-Imam Ibnu Jarir, dipanggil Al-Imam Ibnu Jarir At-Tabari. Dia ada tafsir At-Tabari, antara tafsir yang paling awal, lebih dulu daripada tafsir Ibnu Katsir, lebih dulu daripada mana-mana tafsir yang ada dalam market kita, tafsir Al-Qurtubi, tafsir Arabi, Ibnu Jarir At-Tabari. Dia kata as-siratal mustaqim huwa an-nabi, jalan yang lurus ini ialah jalan Nabi. Jadi bila kita baca ihdinas siratal mustaqim, pandulah kami kepada jalan yang benar. Tafsiran kepada jalan yang benar ialah jalan yang lurus. Tafsiran kepada jalan yang lurus ialah jalan yang benar, atau jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betul lah kalau ini pun tafsiran mereka. Walaupun dari sudut zahirnya tak sama lah, tapi jalan yang benar ialah jalan Nabi. Jalan Nabi ialah jalan yang benar. Mana ada, mana ada lagi jalan yang benar selain daripada jalan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ada lagi ke? Tak ada lah. Kan? Siapa-siapa yang mengeluarkan satu pendapat yang bersalahan dengan Nabi, dia tidak diguna pakai. Mesti ikut ke mana pun, mesti Nabi itu dijadikan rujukan. Bahkan Imam Syafi'i rahimahullahu taala banyak sebutlah tentang perkara ini. Antara yang kata manis tabana lahu sunnatun min sunani Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fala yada'a hadhi qawli rajuli minan nas. Masyarakat kata jika jelas sesuatu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada seseorang, maka dia tidak boleh meninggalkannya dengan sebab satu pandangan daripada manusia yang lain. Itu yang Dr. Zakir Naik kata. Dia kata kalau kita tahu satu benda yang benar, tapi tak dilakukan oleh seluruh umat, kita buat walaupun mereka tak buat.
Tapi kalau benda tu tak benar, kita tinggalkan walaupun dia dilakukan oleh seluruh manusia. Tafsiran kepada waktulah. Tafsiran kepada kata-kata Imam Syafi'i rahimahullah taala. Wa sahibahu min ba'dihi. Cuma dia tambah sikit. Ibnu Jarir kata dimaksudkan as-siratul mustaqim ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dua sahabatnya yang selepas. Siapa dua sahabat ni? Abu Bakar dengan Umar radhiyallahu taala anhu. Dia kata bila sebut as-siratul mustaqim ialah jalan Nabi dan jalan dua orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, itulah Abu Bakar dan Umar radhiyallahu taala anhu. Kemudian kata beliau wa kullu hadhihi al-aqwal sahihah. Sama ada orang yang berpandangan as-siratul mustaqim ni jalan yang benar ataupun jalan Nabi, kedua-duanya adalah pandangan yang sahih. Kenapa dia kata fa innahu man ittaba'an nabi waqtada bil ladina min ba'dihi Abi Bakar wa Umar faqad ittaba'a al-haq. Sama macam saya cakap tadi. Samalah siapa yang kata jalan yang lurus ni ialah jalan Nabi ataupun jalan yang benar, samalah. Sebab siapa yang mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ikut dua orang sahabat ini, Abu Bakar dan Umar, maka dia telah mengikut jalan yang benar. Dan sesiapa yang mengikut jalan yang benar, faqad ittaba'a al-Islam, maka dia telah mengikut Islam. Wa man ittaba'a al-Islam faqad ittaba'a al-Quran. Sesiapa yang ikut Islam, mana dia ikut Quran? Wa huwa kitabullah wa hablihi al-matin. Itulah kitab Allah dan juga talinya yang kuat. Wasiratihi mustaqim, dan jalannya yang mustaqim. Fakulluha sahihah yasduku ba'duha ba'dan. Dan semua itu adalah pandangan yang benar atau pandangan yang tepat, pandangan yang sahih antara satu dengan yang lain. Walillahil hamdi, dan bagi Allah Ta'ala itu segala kemuliaan, kepujian. Kemudian dia kata lagi warawa al-imam Tabrani an Abdillah, dan telah meriwayatkan oleh al-imam Tabrani rahimahullahu ta'ala daripada Abdillah. Dalam sebagian besar daripada tafsir, bila disebut Abdillah, dia merujuk kepada Abdillah ibni Mas'ud, ibnu Mas'ud. Disebut Abdullah saja. Hatta dalam buku-buku hadis pun bila disebut an Abdillah radhiyallahu ta'ala anhu, Abdullah saja. Sebab Abdullah ni ramai. Ada Abdullah bin Abbas, ada Abdullah bin ada Abdullah bin Abbas, ada Abdullah bin Umar, yang kita panggil Ibn Abbas, Ibn Umar, dia nama Abdullah juga. Ada Abdullah bin Mas'ud. Tapi bila sebut Abdullah saja dan kita tidak tafsir, dia merujuk kepada Ibni Mas'ud. Ibn Mas'ud pula kata apa? As-siratul mustaqim, dia kata alladhi tarakna alaihi Rasulullah. Perkara yang telah ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang ditinggalkan oleh Nabi? Quran dan juga hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang mana daripada dua benda inilah terhasil segala ilmu yang bersabit dengan Islam, segala-galanya. Akidah baik, ibadah baik, akhlak baik. Seluruh ilmu syariah yang ada ni seluas lautan, kalau kita nak kaji tidak ada tepian baginya. Semuanya bersumber kepada dua perkara ini, itulah Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu dia kata ma tarakna alaihi Rasulullah, apa-apa yang telah ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi ni mati dia tak tinggal harta kan. Kalau Nabi mati tinggal harta walaupun tiga bukit emas, mungkin dah habis dah 1400 tahun dah. Tapi sebab Nabi tak tinggal, bukan Nabi kita saja, Nabi-Nabi yang lain pun sama. Sebab tu bila Nabi wafat, tuan, pernah satu ketika orang diriwayatkan Imam Tirmizi daripada Abi Hurairah. Biasalah kan, dia tengok makin lama, makin lama orang ni makin lalai. Pasar-pasar semakin ramai orang, masjid ni nampak kurang sikit. Tiba-tiba Abu Hurairah dia pergi kat pasar tu. Memanglah zaman dulu pun manusia juga, zaman sekarang pun manusia juga, ya tak? Jadi pasal sebab tu bukan tak boleh pasal, boleh juga. Sebab
Sebab tu Nabi kata ahabbul bilad ila Allah masjiduha. Tempat yang paling baik bagi Allah Taala ni ialah masjid-masjidnya. Wa abghadul bilad ila Allah aswaquha. Dan tempat yang paling Allah Taala benci ialah pasar-pasar. Dia orang tanya kita juga, habis tu macam mana nak pergi pasar ustaz? Kan besar. Pasar ni penting juga, kita pun pergi pasar. Tapi nak cerita dia ni tempat yang melalaikan. Kan? Tempat yang dibenci Allah ialah pasar. Kadang-kadang azan pun ada. Tak ada kau lagi. Sebab tu zaman Sayyidina Uthman, dia buat azan Jumaat ni dua kali. Sekali dia azan di pasar bila masuk waktu. Nama dia pasar Zuhur. Bila masuk dia waktu Zuhur, Jumaat tu, seorang dia akan azan di pasar. Pasal apa? Sebelum tu tak, zaman Nabi baik, zaman Abu Bakar baik, zaman Umar baik, azan sekali je subuh ni. Jumaat ni azan dua kali ni subuh. Kan? Bila masuk 1/3 yang akhir ataupun 1/2 malam, bila dia akan azan? Dia panggil azan tasbih. Azan kerana nak kejut orang tidur. Sepatut kita praktik tu waktu tu. Tapi sebab masa tu bila kita duduk tidur lagi. Kan? Zaman Nabi azan dua kali ni cuma subuh saja. Kalau zaman Nabi pun dia azan subuh dua kali, zaman dulu ni lagi-lagi dah sepatutnya. Pasal subuh ni banyak orang miss. Tuan-tuan tengok dalam 5 waktu solat, waktu mana orang paling tak ada orang? Subuh lah. Kan? Kali pertama azan dekat bila dekat azan bila masuk 1/3 ataupun 1/2 malam, itu dua-dua yang berbeza. Bila masuk waktu subuh baru Abdullah bin Ummi Maktum baru azan, tak kala masuk waktu subuh. Azan pertama dia panggil tasbih. Azan waktu tu yang sepatutnya kita kata as-salatu khairum minan naum. Maksud tu bila dah masuk azan subuh tak perlu kata lagi as-salatu khairum minan naum. Sebab tu Imam Syafi'i fatwa dia yang terbaru, latest, kita kata as-salatu khairum minan naum masa azan 3 pagi. Bila dia masuk azan subuh tak perlu kita kata lagi. Tapi dengan sebab kita tak ada azan dua kali, kan? Kita azan subuh sekali je. Tapi sepatutnya kita kena buat lah. Cuba buat sekali. Aku ingat kalau suruh ni buat, turun majlis agama tu. Pasal apa azan dua kali ni? Pasal pelik pada orang. Tapi itu sebenarnya satu sunnah yang besar lah. Kan? Benda mudah je padahal. Pukul 5 pagi, sejam semampuannya sebelum subuh kita azan. Saya suka sebenarnya tu. Tapi kita nak buat tempat kita pun, pasal orang tak tahu, kan? Takut jadi orang anggap kita sesat lah. Tapi sebenarnya itu yang paling baik. Dia panggil azan tasbih. Itu yang disunah oleh Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Bila kita azan, kata salatu khairum minannau kakwa. Tidur lebih baik daripada solat. Solat lebih baik daripada tidur. Baru azan subuh. Bila zaman Sayyidina Uthman, baru dia buat azan Jumaat ni dua kali. Pertama dia panggil azan masuk waktu, tapi dia buat di pasar. Kemudian kali kedua baru dia azan di masjid, tak ada khatib masuk dalam masjid, baru dia azan itu. Pasal orang duduk sibuk kat pasar. Abu Hurairah dah pergi, bila dia lalu kat pasar tu dia kata apa? Dia kata ma'ajazakum ya ashab Rasulillah. Dia kata pasal apa kau duduk kat sini? Ramai-ramai. Dia tanya kawan. Jadi kawan-kawan dia pun rasa pelik lah. Sahabat dia tanya dia balik, wa mazhab ya Abu Hurairah, kau ni pasal apa? Dia kata zaka mirasu Rasulillah yang qasam fil masjid. Woi, orang tengah duk bagi harta Nabi kat masjid tu. Siapa nak baca dia ni? Pernah sebut lah. Tak ingat. Bila dia dengar harta Nabi tengah bagi, dia tak ingat Nabi mati bukan ada harta pun. Oh, ramai-ramai pergi kat masjid. Abu Hurairah tunggu lah kat masalah tu. Dia tahu dah. Itu dipanggil, dia panggil apa? Tauriah. Bukan menipu sebenarnya, betul. Dia panggil tauriah, muslihat, kerana nak bagi orang sedar. Tapi tak menipu sebenarnya, betul lah tu. Zakah mirasu Rasulullah, yukas hati masjid. Orang tengah bahagi pusaka Nabi tu.
Dia ingat Nabi ni tinggal banyak harta rampasan perang, banyak hadiah, banyak orang duk bagi ke dekat Baitul Mal. Apa dia pergi lah. Balik dengan kecewa, balik mari kat pasar balik. Dia pergi pergi jumpa Abu Hurairah, dia kata, tak ada apa pun. Dia kata, ma wajadna syai'an ya Abu Hurairah. Kami tak jumpa apa pun. Tak ada apa masjid. Abu Hurairah tanya balik, wa ma wajadtu? Kamu tengok apa kat masjid? Dia kata, wajadna qauman. Dia kata, usallun. Yang kami tengok adalah orang tengah semayang. Wa qauman yaqra'una al-Quran. Ada satu puak pula tengah baca Quran. Wa qauman yata'allamuna al-halal wal haram. Ada satu golongan pula tengah duk belajar halal dan haram, tengah belajar fiqhlah, dia tengah duk belajar ilmu lah. Wa qauman yata'allamuna al-ilm. Satu kaum ni tengah belajar ilmu, belajar halal dan haram. Abu Hurairah jawab apa? Dia kata, zaka mirasu Rasulillah. Itulah harta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quran, ibadah sembahyang tu dengan ilmu. Itulah dia kata harta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tertipulah perempuan ni. Tapi sebenarnya dia bukan tipu. Itu dia panggil tauriah. Dia panggil apa? Muslihat lah. Muslihat. Dalam istilah syarah dia panggil tauriah. Kenapa? Jadi itu penting. Jadi dia kata as-siratal mustaqim adalah apa-apa yang telah ditinggalkan oleh Nabi SAW daripada ilmunya yang benar, yang terhasil daripada dua sumber utama, ialah Quran dan hadis Nabi SAW. Dan dalam ayat Quran, selain daripada ihdinas siratal mustaqim yang ada dalam surah Al-Fatihah, perkataan hidayah ni atau petunjuk ni banyak disebut dalam ayat-ayat yang lain. Saya bacalah sebahagian daripadanya. Antaranya ialah daripada surah Al-Balad ayat yang ke-10. Allah Ta'ala kata, wahadainahun najdain. Kami menunjukkannya akan dua jalan, satu jalan yang benar dan satu jalan yang tidak benar. Nampak? Allah Ta'ala ni kalau nak bagi orang ni Islam lah ke, boleh kan? Walau syi'na la'atayna kulla nafsin huda walakin hampat kalimatul dan ayat tu. Kalau Allah Ta'ala kata, kalau kami nak bagi orang ni semua Islam, boleh. Walakin haqqat kalimatul azabi halal kafirin. Tapi dengan sebab Allah Ta'ala ni telah menentukan ada di kalangan orang yang beriman dan ada orang tidak beriman yang akan layak mendapat azab. Nampak? La ikrah fiddin qad tabayyana rusyudu minal ghayy. Surah Al-Baqarah. Tidak ada paksaan dalam agama. Telah nyata jalan yang lurus dan juga jalan yang sesat. Sama juga kita tengok hari ni. Kalau Allah Ta'ala nak hancurkan orang yang bukan Islam, terutama orang duk zolim kepada orang Islam yang lain, di Myanmar, di Filipina, apa, di Burma tu kan, Rohingya, boleh je Allah Ta'ala nak. Sekali hantar taufan je. Di Palestin umpamanya, kalau Allah Ta'ala nak hancurkan Yahudi, lama dah kan. Hatta di Syria pun, kalau Allah Ta'ala nak tolong orang Islam, lama dah Allah Ta'ala tolong. Tapi setengah-setengah benda Allah Ta'ala biar. Adalah hikmah yang tersembunyi tu. Sama juga dalam hal ini, kalau Allah Ta'ala nak bagi semua orang betul dan kau boleh, tapi dengan sebab Allah Ta'ala bagi pilihan. Siapa nak ikut yang baik, dia ikut. Siapa yang, dan ada balasannya. Siapa nak ikut yang tak betul, dia ikut. Dan ada balasannya yang tersedia. Kemudian Allah Ta'ala sebut lagi dalam surah An-Nahl. Ini sebahagianlah daripadanya. Ishtabahu wahadahu ila siratil mustaqim. Kami telah memilihnya, ini dalam kisah Nabi apa, dan kami telah menunjukkannya kepada jalan yang mustaqim. Banyak bila sebut Allah Ta'ala sebut sirat, jalan, Allah Ta'ala akan sebut sentiasa mustaqim, mustaqim, mustaqim. Kemudian Allah Ta'ala sebut lagi dalam surah Asy-Syura ayat 52, Allah Ta'ala kata wa innaka latahdi ila siratil mustaqim. Ini Allah Ta'ala khitab, Allah Ta'ala tujukan. Khitab ni mana tujukan? Kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka latahdi ila siratil mustaqim. Allah Ta'ala kata, engkau wahai Muhammad
sesungguhnya telah memberi petunjuk kepada jalan yang benar. Allah Ta'ala kata kepada Nabi, kamu telah menunjukkan manusia kepada jalan yang benar. Antara dua ayat, antara ayat yang ada dua besi yang berbeza. Satu ayat Allah Ta'ala kata, innaka lan tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Engkau tak dapat memberi petunjuk kepada orang yang engkau mahu, tapi hanya Allah Ta'ala saja yang memberi petunjuk kepada orang yang dia mahu. Ayat ini turun ketika matinya Abu Talib, bapa saudara Nabi, di mana dia mati tak beriman. Allah Ta'ala turun ayat tu, kamu tak mampu nak beri petunjuk kepada orang kau sayang, wahai Muhammad, aku saja yang boleh bagi petunjuk. Mana kata Allah Ta'ala menafikan petunjuk daripada Nabi. Hal ini pula Allah Ta'ala mensabitkan petunjuk kepada Nabi, wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim, kamu telah memberi petunjuk kepada jalan yang benar. Jadi ulama kita buat perbezaan. Jadi hidayah ni dia ada dua lah. Satu dia panggil hidayah irsyad, petunjuk dari sudut bimbingan. Yang kedua dia panggil petunjuk daripada dari sudut taufik. Jadi hidayah ni ada dua, satu dia panggil hidayah irsyad, satu dia panggil hidayah taufik. Hidayah irsyad kita boleh bagi. Bila saya ajar tuan-tuan, saya tengah bagi hidayah kan? Tapi dia panggil hidayah irsyad, hidayah dari sudut bimbingan. Tapi hidayah yang sebenar, itulah hidayah taufik. Akhirnya Allah Ta'ala yang memberi hidayah kepada orang yang dia mahu. Saya tu bagi hidayah dulu tuan-tuan. Macam Nabi, Nabi bagi hidayah kepada orang yang dia dakwakan. Tapi itu dia panggil hidayah irsyad. Akhirnya hidayah yang sebenar dia panggil hidayah taufik. Taufik ni Allah Ta'ala saja yang boleh beri. Sebab tu bila kita mengajar, dua-dua sekali ada semua ustaz dia baca. Wabillahi taufiq wal hidayah. Dan hanya kepada Allah Ta'ala itu taufiq dan juga hidayah. Kemudian dia kata lagi, alhamdulillahilladzi hadana lihada. Alhamdulillahilladzi hadana lihada. Ni surah Al-A'raf. Allah Ta'ala kata, segala puji bagi Allah yang telah memberi hidayah kepada kami, kepada Islam. Lihazab, yang ini merujuk kepada Islam. Jadi banyaklah nak cerita ayat Quran yang menyebut tentang as-siratal mustaqim, as-siratal mustaqim. Okay, baik. Kemudian saya baca ayat seterusnya. Allah Ta'ala sambung ayat yang terakhirlah daripada surah Al-Fatihah. Surata alladzina an'amta 'alaihim wa ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Apa dia siratal mustaqim ni? Allah Ta'ala suruh kita minta siratal mustaqim. Kemudian Allah Ta'ala bagi tahu kita apa siratal mustaqim ni. Allah Ta'ala kata, surata alladzina an'amta 'alaihim wa ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Taulah mana no? Jalan orang-orang yang engkau beri nikmat ke atas mereka, bukan jalan orang yang dimurkai ke atas mereka, dan bukan juga jalan-jalan yang sesat. Jalan yang Allah Ta'ala bagi nikmat kepada mereka, dan bukan jalan orang-orang yang dimurkai, dan juga bukan jalan orang-orang yang sesat. Dan riwayat Imam At-Tirmizi, Nabi kata, al-maghdubi alaihim humul yahud. Orang yang dimurkai ini adalah Yahudi. Wad-dallun, Nabi kata, an-nasara. Manakala orang yang sesat ialah orang-orang Nasrani, Kristian. Tapi adakah hanya dua golongan ini yang sesat? Tidak. Golongan sesat ini tak had. Sebab itu Al-Imam Ibn Qayyim dia sebut dalam buku beliau, dikata Allah Ta'ala bila sebut tentang jalan yang benar, dia cakap satu je, inilah surat al-mustaqim. Surat ni satu jalan. Dan Allah Ta'ala kata dalam surah Al-Baqarah umpamanya, tuan-tuan hafal ayat ni, biasa ada lah tuan-tuan baca, Allah waliyulladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Allah Ta'ala adalah wali kepada orang yang beriman. Yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Allah Ta'ala mengeluarkan orang yang beriman daripada kegelapan-kegelapan pada satu cahaya. Pasal apa dia kata Allah sebaik kegelapan-kegelapan? Tapi cahaya Allah Ta'ala sebut satu saja. Cahaya ni merujuk kepada as-siratal mustaqim, jalan Islam. Kegelapan-kegelapan tu
menunjuk kepada kesesatan. Maka dia tak ada bilangan, dia banyaklah. Hatta hadis yang tuan-tuan duk biasa dengar, yang Nabi kata sataftariqu ummati ila janab sittain wa sab'ina firqatan kulluhum fi an-nar illa wahidah, ummatku akan berpecah kepada 73 golongan, kan? Semuanya akan masuk neraka melainkan satu golongan. Nabi kata al-jama'ah ataupun ma'ana alaihi wa ashabi, jama'ah ataupun orang yang mengikuti aku dan ikut sahabat aku. Kita ni akan berpecah pada 73 golongan. Hadis ni tuan-tuan dia disahihkan oleh sebagian besar ulama, tapi sebagainya menafikan. Yusuf Qardawi umpamanya, dia kata hadis ni lemah. Ikut kajian dia ada seorang periwayat, dia kata lemah lah. Lagi pula dia kata nak memadankan golongan yang sesat ni kepada 73 tak boleh. Pasal banyak sangat hari ni. Tahu? Dan antara yang menyokong fatwa ini juga Syekh Abdul Rahman Al-Qattan, daripada Universiti Islam Madinah, Jordan. Dia karang buku Al-Mazahib Al-Islamiyah, mazhab-mazhab dalam Islam. Dia pun kata nak padan tak boleh 73 ni. Pasal apa? Pasal hari ni dia kata Syiah saja dah jadi 300 grup, 300 aliran lebih Syiah saja. Kan? Memang lah. Hatta Ahli Sunnah pun dia kata banyak sangat grup. Grup tu banyak. Jadi tak boleh nak padan 73 golongan. Jadi sementara pula bila dilihat dari sudut sana tu ada problem kan. Jadi kata hari ni dia kata tak apa sahih lah. Banyak grup lah. Sebab tu Allah Ta'ala sebut kegelapan-kegelapan, kesesatan-kesesatan, pasal dia banyak. Tahu? Dan benda sesat ni tidak tertumpu kepada golongan yang seumpama itu. Ayah pergi sesat juga, kan? Oh, Selangor ni tuan-tuan, saya pergi kursus lah itu. Bukan kursus lah, ceramah. Ketua bahagian dakwah di Jabatan Agama Islam Selangor, dia kata di Selangor saja ada tak kurang ada 50 ajaran yang telah digazetkan sebagai sesat. 50 Selangor saja. Kalau peringkat JAKIM dia kurang 150, 100 lebih. Oh, lagi banyak. Itu 73 pun lebih kan. Jadi yang tidak diiktiraf pun banyak. Yang diiktiraf, mana diiktiraf ni yang kita tahu lah. Syiahnya, Mu'tazilahnya, Qadariyahnya, Jabariyah pun lagi banyak. Sekarang asal-asal dulu lepas Nabi wafat 10 saja. Kata Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dalam makalah Dunia Islamiyyin, dia kata selepas Nabi wafat umat Islam berpecah pada 10 golongan. 10 aja dulu. Kan di sekolah Asy'ah, Al-Qadariyah, Al-Murji'ah, Al-Karamiyah, Ahlul Hadis, dia tak sebut Ahli Sunnah Jamaah masa tu, dia sebut Ahlul Hadis. Ahlul Hadis tu merujuk kepada Ahli Sunnah lah. Sebab peringkat awal dulu dia sebut Ahli Sunnah, sebagai ulama sebut Ahlul Hadis. Macam Imam Sabuni rahimahullah ta'ala, dia karang satu buku Aqidah Ahli Sunnah, tapi dia sebut Aqidah Ahli Hadis. Sama lah. Ada dulu dia sebut Ahli Hadis, Ahli Hadis merujuk kepada Ahli Sunnah. Nampak? Jadi bukan sahaja dua golongan ini, cuma dua golongan ini dia jadi kepala dia lah. Kepala dia sumber kejahatan dunia Yahudi, nombor satu. Nombor dua Kristian. Betul tak? Antara golongan yang nak lihat Islam ni hancur lah. Cuma mungkin lah mereka ada perancangan mereka, yang besarnya, yang kecilnya, yang zahirnya, yang halusnya. Tapi Allah Ta'ala bersaksi dalam surah ini, dua ini saja, Yahudi dan Nasrani, tapi dia tidak terhad kepada dua golongan. Okey, baik. Isya 8.20 pun kemudian penutup pada surah ini, kata Imam Ibn Katsir, ijtamalat hadhihi surah wa hiya sab'u ayat ala hamdillah wa tamjidihi wa sanahi alaih. Jadi surah ini dia kata terkandung 7 ayat. Awalnya ialah memuji Allah dan mengagung-agungkannya. Bizikri asma'il husna, dengan menyebut nama-namanya yang mulia, walaupun nama Allah Ta'ala ni banyak. Bukan 99, banyaklah. Lebih daripada itu.
hatta al-Quran hadis Nabi sahih lebih. Tapi Allah Taala sebut beberapa nama, antaranya Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim serta Malik, itu juga ada nama Allah Taala. Jadi dikata ayat ini Allah Taala mulakan dengan memuji dirinya dengan menyebut nama-nama dia, sebahagiannya nama-nama yang mulia. Kemudian wa ala zikrin ma'ah wa huwa yaumuddin. Kemudian Allah Taala sebut pula tentang hari kebangkitan, hari akhirat lah. Sebab dia adalah penting dan menjadi tujuan ataupun matlamat manusia dijadikan serta berada atas muka dunia ini sebab nak menghadapi hari yang sebenar, itulah hari akhirat. Wa ala irsyadihi abidihi ila su'alihi wa tadarru ilaihi wa tabarru min haulihim wa quwwatihim wa ila ikhlasil ibadah lahu wa tauhidihi bil uluhiyah. Kemudian Allah Taala sebut telah kepada sifat seorang mukmin, dia sentiasa berdoa minta kelepasan daripada azab akhirat dan juga daripada golongan-golongan yang sentiasa menyelewing daripada jalan yang benar yang saya sebut tadi. Jadi Allah nak puji diri dia, dan Allah Ta'ala sebut kita minta lah seumpama itu. Lepas tu bila kita baca Al-Fatihah, selain daripada kita berkomunikasi dengan Allah Azza wa Jal, kita juga sebenarnya minta kebaikan untuk diri kita di dunia dan juga di akhirat. Wastamalat ala targhib fi a'mali salihah. Dan hadis ini sebenarnya simboliknya ialah sebagai satu targhib, galakan fi a'mali salihah untuk kita lakukan amalan-amalan yang soleh. Nampak? Kemudian disunatkan sebab kita baca qul maudhu'a alaihi murattalin, disunatkan kita baca amin di luar solat dan juga di dalam solat. Dalam solat lebih-lebih lagi lah. Idza qala al-imam wa ghairu maghdubi alaihi waladdallin, Nabi kata faqulu amin. Dalam Muslim pada Abu Hurairah, bila imam berkata ghairu maghdubi alaihi waladdallin, Nabi kata katalah amin. Fa innahu mawafaqa ta'minuhu ta'minan malaika ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Ada sunnah riwayat yang tak berapa masyhur wa ma ta'akhkhar. Siapa-siapa yang bila mana imam kata ghairul maghdubi alaihim waladdallin, kita pun kata amin bersama-sama dengan imam. Bersepakatlah kata-kata kita itu dengan kata-kata malaikat. Mana kata malaikat pun dia amin juga. Maka akan diampunkan dosa yang telah lalu. Ada setengah riwayat lain kata juga dosa yang terkemudian. Mana besarlah fadilahnya tu. Sebab tu bila kita kata ghairul maghdubi alaihim waladdallin, kita pun kata amin beramai-ramai kalau kita dalam sembahyang berjemaah. Adapun kita sembahyang seorang pun ataupun di luar pada solat, bila kita baca Al-Fatihah, disunat kita kata amin. Sebab amin ni tuan-tuan adalah tutupan kepada doa. Jangan kita doa melainkan kita kata amin, sebab ada jaminan Allah Ta'ala terima. Satu hari Nabi tuan-tuan dah riwayat Abi Dawud, Nabi berjalan, tiba-tiba Nabi lalu di salah seorang sahabat. Hadis ni riwayat Zuhair An-Numairi. Dia doa tapi dia kata amin. Nampak? Nabi pun kata lau qala amin lau jam. Oh sayang dia. Kalau dia kata amin tadi mustajab doa. Ada sahabat lain dengar duduk dengan Nabi kata begitu, sahabat dia pun pergi bagi tahu orang. Wei, kun amin. Wei, oh kena kata amin tau baru mustajab. Nampak? Sebab tu disunatkan kita kata amin bila kita berdoa. Ketika kita baca ayat ini utamanya ataupun di luar kita kata amin. Dan Al-Imam Syafi'i rahimahullahu taala dalam Al-Um dikata diharuskan kita tambah amin rabbal alamin. Terimalah wahai Tuhan sekalian alam. Cuma dia tidak marfu'lah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia cuma satu tambahan yang ada keharusan insya-Allah taala. Nampak? Jadi kita kata amin di luar sembahyang baik, di dalam sembahyang, di luar sembahyang baik, di dalam sembahyang baik. Sunat kita kata amin. Mana amin? Amin ni mana istajib. Terima lah wahai Allah. Itu mana amin. Sebab dia satu tutupan kepada doa. Bahkan dikatakan umat sebelum ni pun dikata amin. Walaupun ada sebagian ulama kata amin ni hanya terkhusus pada umat Nabi Muhammad SAW. Tapi ada sebuah pekol dikata amin juga disebut oleh umat-umat yang terdahulu. Kita tengok orang Kristian umpama. Dia kata amin. Kan? Amin lah tu. Sebab tu sebagian ulama kata amin ni bukan bahasa Arab. Dia bahasa lain.
yang menunjukkan bahawa dia ni tutupan doa untuk kita baca. Sebab kata amin ni nama Allah azza wajalla. Tapi sebenarnya dia pandangan ulama kan. Tapi yang pasti dah disepakati bila kita doa, kita katalah amin. Nampak dalam mana-mana doa. Dan kita bila jadi imam, sebagai ulama kata imam dia baca perlahan, makmum dia baca kuat. Sebagian kata amin, imam baca kuat, makmum baca kuat. Sebagian pula kata dua-dua baca perlahan dah kot. Sebenarnya boleh lah kot, asalkan kita sebut amin walaupun macam mana kiat-kiat sekalipun. Maka Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, dia ada dua fatwa. Fatwa dia yang lama, dia kata imam dan makmum baca kuat secara bersama-sama. Itu fatwa dia yang lama. Dia panggil mazhab qadim, mazhab lama Imam Syafi'i. Fatwa dia yang baru, dia kata imam saja baca kuat, makmum baca perlahan. Itu fatwa dia yang latest, yang paling baru. Jadi kalau kita duduk amal hari ni, sebenarnya fatwa Imam Syafi'i yang lama. Tapi mana-mana pun boleh, mana-mana pun boleh. Cuma sebagai ulama Syafi'i yang mutaakhirin, yang kemudian ambil dari Imam Nawawi ke bawah, dia boleh lebih melihat fatwa Imam Syafi'i yang lama lebih baik, maka dia ambil yang itulah sebagai galakan. Tapi mana-mana fatwa pun boleh kita amalkan insya-Allah taala. Tahu? Sebab kita ikut Imam Syafi'i bukan kerana nama dia Syafi'i kan. Dengan sebab pula Imam Syafi'i sendiri bukan beliau seorang, ulama-ulama lain pun kadang-kadang ada satu benda tu ada banyak pendapat. Banyak pandangan. Kita nak lihat pandangan Imam Syafi'i yang banyak ni. Ada beberapa buku yang khusus lah, antaranya Imam Juwayni, guru dari Imam Ghazali, Nihayatul Matlab. Banyak pandangan Imam Syafi'i. Hatta dalam satu benda tu ada 4 kod, 4 pandangan. Orang nak lihat pandangan Imam Ahmad yang banyak, orang tengok dalam Al-Kafi karangan Imam Ibn Qudam Al-Maqdisi. Satu benda mesti dua, satu benda dua, satu benda dua Imam Ahmad. Orang nak tengok pandangan Imam Malik yang banyak, orang tengok dalam Al-Istisqa pandangan Imam Ibn Abi Bakr. Jadi kita boleh lihatlah ulama-ulama besar ni pun sentiasa berpindah daripada satu pendapat kepada satu pendapat yang lain. Bila dia review, dia semak, dia kaji balik, oh rupanya. Jadi dia sentiasa berubah-ubah. Jadi satu kerja ulama-ulama yang terkemudian ni, semak balik mana satu lebih baik. Tapi sebenarnya mana-mana fatwa kita boleh ikut, cuma yang terbaru sebenarnya lebih itu kita digalakkan untuk kita ikut. Tengoklah di tarjih yang mana. Boleh? Ada isyak tu. Apaan isyak? Apaan dua? Dua tiga? Dua dua? Saya nak tanya je. Sudah, soalan lagi. Asyik orang sama je. Masa berdoa dengan imam. Imam tak berdoa. Sama-sama lah imam berdoa. Lepas sembahyang. Doa lepas sembahyang dia tak, dia tak jadi syarat berjemaah. Tuan-tuan boleh doa seorang-seorang pun. Boleh lah masalah. Lepas tu kita nak sambil tu nak doa diri kita sendiri. Boleh, tak ada salah. Tidak ada haram apa. Hatta selepas sembahyang ni tidak wajib ataupun tidak semestinya kita doa bersama imam. Kita boleh doa sendiri. Kalau tuan-tuan lepas sembahyang nak terus bangun untuk sembahyang sunat, boleh. Tak ada masalah. Jadi zikir dia macam mana ustaz? Tidak terputus wirid selepas solat dengan kita buat amalan-amalan sunnah yang lain. Tuan-tuan nak wirid selepas amalan sunnah, tak ada masalah. Kata Imam Zainuddin Abdul Aziz Al-Malibari dalam Fathul Mu'in. Tuan-tuan nak tahu fiqh Nusantara, tuan-tuan tengok Fathul Mu'in. Sebagai surah ada Fathul Mu'in versi Jawi. Ada sebagian tu versi Melayu, tapi Melayu Indonesia. Cetakan lama lah, tahun 80-an. Bagus buku Fathul Mu'in. Sebab tu saya kalau orang tanya fatwa mazhab Syafi'i, saya banyak juga sebut tentang Fathul Mu'in. Sebab dia ni rujukan Nusantara. Tapi tidak semua lah. Sebenarnya rujukan rujukan utama fiqh Nusantara ni sebenarnya Ihya Ulumuddin Ghazali. Tapi dia buku tasawuf, dia buku fiqh.
Dia kata tidak terputus wirid dengan ibadah-ibadah yang sunnah-sunnah, terutama sembahyang rawatib. Tuan-tuan lepas sembahyang, tuan-tuan nak sembahyang sunnah terus, tak ada masalah. Dan tak terputus wirid pun. Dia kata boleh kita wirid selepas itu dan tidak terputus wirid. Tak ada syarat lah. Tuan-tuan nak amin dengan imam, boleh. Tuan-tuan nak sambil-sambil berdoa dengan imam, tuan-tuan nak sebut hajat. Sebab doa ni hajat. Doa ni dia lebih kepada munajat kita kan. Jadi tuan-tuan boleh doa sendiri. Nabi berubah baru bangun. Kan yang Nabi mula ada sifat usir boleh bangun, baru dia mengaku dia keluar. Tak ada syarat. Tak ada syarat. Saya rasa ada hadis lah, tapi saya lupa mantan. Tapi tak ada syarat. Assalamualaikum, assalamualaikum. Tak ada syarat kita duduk bersama imam. Hatta imam pun boleh bangun. Bahkan kalau kita semak teks Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, umpama dalam Muhtasar Al-Muzani, dia kata la yasbutul imam fi maqami. Imam jangan duduk lama di tempat. Sebab dia tak nak memberati makmum. Nampak? La yasbutul imam. Jangan imam tu duduk lama di tempat. Illa idza ma'ahu, dia kata jama'atun nisa, melainkan jika bersamanya ada jemaah wanita. Fa yasbutu hatta yansarifna, maka dia duduklah lama sedikit supaya jemaah wanita itu beredar. Itu teks dari Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Nampak? Jadi tak salah apa. Lepas sembahyang ni tak ada apa-apa. Kalau nak berdoa jemaah pun boleh. Nak berdoa seorang pun boleh, tak nak berdoa pun boleh. Hatta keutamaan doa bukan selepas solat. Dalam solat tu. Sembahyang ni sendiri makna dia, nama dia ada doa. Apa sembahyang? Apa makna sembahyang? As-salat ya doa. Sembahyang adalah doa. Kan? Jadi benda tu sebenarnya dia lapangan. Bahkan yang dibahaskan dalam buku-buku fiqh ialah daripada takbiratul ihram kepada salam. Lepas sembahyang dia tak bahas, dia cuma menyatakan wirid-wirid yang ada saja, tapi tidak dibahas. Dia tak termasuk dalam perbahasan sembahyang. Perbahasan sembahyang ni daripada takbir sampai salam. Nampak? Itu saja. Sebelum sembahyang perbahasannya adalah azan dan iqamah, selepas sembahyang hanya wirid. Itu saja. Kalau duk bahas panjang lebar ni daripada takbir kepada salam. Lepas sembahyang salam tu sebenarnya tak ada lah. Tugas imam pun dah habis, makmum pun bebas. Dia nak sembahyang sunnah ke, dia nak wirid seorang ke, dia nak cabut ke, tak nak dengar kuliah ke, sebab hati dia lah. Tak boleh nak puasa apa. Kan? Ha. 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 Masih imam bagi salam. Ya, maksudnya imam bagi salam. Imam bagi salam, kita tak nak salam dengan dia. Okey, baik. Sebenarnya bila kita solat, kita mesti ikut imam. Innama ju'ilal imam liyutamma bihi, Nabi kata. Dalam bab imam, hadis yang paling utama ialah hadis Bukhari Muslim daripada Anas. Nabi kata innama ju'ilal imam liyutamma bihi. Dijadikan imam supaya dia diikuti oleh makmumnya. Kita kena ikut imam. Dia panggil muwafaqah ataupun mutaba'ah. Ikut imam ni ada tiga lah. Satu muwafaqah, satu mutaba'ah, satu musabaqah. Yang kita kena ikut imam ni ialah, dia panggil yang paling baik, dia panggil mutaba'ah. Ikut dia selepas dia selesai melakukan satu-satu benda. Umpamanya bila imam, kita qiyam bersama imam. Saya ambil pada awal lah. Imam kata Allahu Akbar, imam rokok baru kita rokok. Jangan kerja orang imam. Imam baru tu kita betul. Itu dipanggil muafaqah. Muafaqah ni kurang pahala sikit lah. Sebab kita nak challenge imam pula. Dia mutaba'ah. Mana mutaba'ah? Mutaba'ah ni makna imam turun baru kita turun. Imam naik baru kita naik. Hatta bila imam turun sujud pun, selagi imam tak sampai dahi dia kat lantai, kita jangan turun dulu. Imam dah sujud baru kita turun. Itu nama mutaba'ah. Itu dipanggil ikutan yang paling baik lah. Dipanggil mutaba'ah. Kita mesti mutaba'ah dengan imam. Hatta kalau kita masuk Allahu Akbar, kita baca bismillah, kita kena baca pada harat.
tak kira lah baca, terutama bila kita masbuk. Bila kita masbuk, kita masuk takbir, Allahu Akbar, kita baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alaminirrahim. Imam turun, Allahu Akbar, rokok. Tuan-tuan nak rokok ke tuan-tuan nak habis Fatihah? Tuan-tuan terus rokok bersama imam. Tak perlu habiskan Al-Fatihah. Al-Imam Syafi'i pun ada dua fatwa. Satu fatwa dia kata kena habiskan Fatihah kalau dah nak habis lah. Yang kedua dia kata kita terus rokok bersama imam kerana bacaan kita telah ditanggung oleh imam, dan itu yang paling sebenarnya tepat dan dipilih oleh beberapa ulama yang besar-besar. Mana kata imam rokok, kita baca suratul ladzina an'amta 'alaihim, kan imam rokok, kita boleh tunggu rokok. Cuma kita lihatlah kalau dah suratul ladzina an'amta 'alaihim, kita habislah wairul maghdubi 'alaihim. Kalau daripada awal, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin. Kalau kita masbuk iftitah tak payah baca tau, tak disunatkan baca iftitah. Jangan baca iftitah. Terus pada Al-Fatihah. Kalau kita pengkat awal, imam dah rokok, kita rokok bersama imam. Nampak? Kalau kita dah nak habis, kita habiskan. Melainkan tubuh kita rokok bersama imam. Ada juga lah pandangan dalam mazhab Syafi'i, kalau dah masuk Fatihah, wajib kena baca. Jangan rokok bersama imam. Cuma jangan lebih imam ni sujud yang kedua. Kalau lebih sujud kedua, batas semayang. Ada juga lah kuali itu. Tapi saya kira kuali itu tak digunakan, tak berapa ni lah. Lebih baik kita mufaq. Pandangan yang lebih baik ialah kita terus rokok bersama imam, kita kena sentiasa rokok daripada awal solat sampai akhir solat. Satu-satunya tempat yang diberi keharusan untuk kita tak ikut imam, bila? Ni dalam mazhab Syafi'i lah terutama. Ketika salam. Bahkan dalam Fathul Mu'in pun Syekh Abdul Aziz ada beritahu, satu-satu tempat yang kita tak perlu ikut imam ialah ketika salam. Imam assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, kita boleh lagi baca doa-doa yang kita nak baca. Kita tak tidak orang kata apa, disyaratkan kita ikut imam waktu itu. Imam dah salam, assalamualaikum. Dia kata disunatkan lagi kita baca doa-doa yang waris daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ataupun kita ada doa kita sendiri. Jadi tak, satu-satunya tempat yang kita tak perlu ikut imam secara muafaqah tadi ialah ketika salam. Salam imam dah bagi salam, kita boleh lagi memanjangkan doa kita, tak ada hak. Tidak membawa kepada batas solat, bahkan digalakkan untuk kita baca doa panjang-panjang. Nampak? Tapi janganlah imam dah habis main setengah jam, sampai imam dah wirid dah doa, kita tak tahiyat lagi. Tak boleh lah. Cerita dia ni, mana kata bila imam bagi salam tu, kita nak baca doa lagi, boleh lah. Jadi kesimpulannya, satu-satu tempat yang kita tidak perlu muafaqah dengan imam ialah ketika salam. Imam dah salam tu, kita boleh lagi. Ini yang disebut hatta dalam fiqh mazhab Syafi'i pun ada disebut. Nampak? Sebab imam ni dia tak boleh baca doa panjang-panjang. Al-Imam Syafi'i pun tak benar kita baca doa melebihi daripada tahiyat. Mana kata lebih daripada tiga doa. Tahiyatun barakatuh salawatul ta'ibat, assalamualaikum ayuhun nabi warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillah as-salihin, syurah la ilaha illallah. Itu sebenarnya sebut syahadah lah. Jadi nak sebut, nak doa, kalau imam lah, dia tak boleh banyak-banyak. Melebihi daripada tasyahud, melebihi daripada tahiyat tak boleh. Tiga atau empat doa. Dia boleh baca doa yang Nabi baca, apa penting saja. Umpama doa Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarril masiihid dajjal. Kalau saya jadi imam, saya akan tambah lagi Allahumma hasibni hisaban yasira. Sebab dua doa tu dianggap yang paling penting lah berbanding doa-doa yang lain. Saya akan salah imam, dia tak perlu banyak-banyak lah. Sebab dua tempat yang diberi keharusan untuk kita baca doa kita sendiri, waktu lain tak boleh, ialah ketika sujud dan juga ketika salam. Sorry, ketika tasyahud. Bahkan kalau kita ikut mazhab Hanafi tuan-tuan, masa tasyahud tu boleh baca doa bahasa Melayu kita pun boleh. Sebab bagi dia, bila dah duduk tasyahud akhir tu, semayang dah habis. Dia duduk di at-tahiyatul barakatuh salawatul tayyibatul lillah, oh, dia terkentut. Dia tak perlu lagi ulangi solat. Sebab bagi dia, bila duduk tasyahud akhir, dah habis dah solat. Walaupun sebelah selepas tak salam. Sebab dia salam bukan syarat pada solat. Mazhab Hanafi dia pelik sikit lah, dia suka itu. Sama dengan takbiratul ihram, bagi dia bukan rukun solat. Salam pun tak wajib. Kalau terkentut sebelum salam, so janji dah duduk tasyahud akhir. Sebab yang wajib bagi mereka adalah tasyahud awal. Kita wajib tasyahud akhir. Tasyahud awal sunat, therefore tasyahud awal wajib. Tasyahud akhir tu hak wajibnya duduk saja. Adapun tasyahud